Dan daripada uh, bila kita dah dapat the gamut okay, uh, yang ni kan, sudah so uh, kita dah simplify. Yang tadi se, tadi explain this part, eh, se explain panjang lebar ni, this one, this whole part, just nak menunjukkan macam mana boleh dapat, boleh dapat gamut yang ini, okay? Macam mana boleh dapat B besar B besar, B kecil B besar, B besar B kecil and boleh dapat B kecil B kecil. Okay, you tak perlu you tak perlu tahu dalam in exam, you don't have to know in detail. It just that explain supaya awak tahu adanya crossing over yang berlaku during this process of meiosis that leads to the formation of these different gametes. Okay, yang B kecil-B kecil ni adanya crossing over pun dia tetap akan menghasilkan B kecil. B kecil. Dan you cross macam biasa, B besar, V kecil, you cross ni satu-satu-satu You akan dapat um, one generation, satu F2 genotype itu B, ke, B besar, V besar, slash B kecil, V kecil And Then kita ada B, B, B kecil, V besar, slash B, V kecil Another one is B besar, V kecil, slash B kecil, V kecil And the last one is B kecil, V kecil, B kecil, V kecil Dan kalau kita tengok F2 genotype sekiranya dia ada dominant nah dia akan become dominant phenotype. So in this case dua-dua dominant. So this one akan ada grey and normal wing. This one adalah um, black and normal wing. Kenapa black? Sebab ada dua b kecil v kecil. That's why dia dapat black. Dan kenapa dia dapat normal wing? Because v besar ini spare dengan v kecil akan dapat uh, normal wing. This one pula okay, dia adalah b ke besar b kecil dia akan become grey. Okay, mana kalau V kecil-V kecil dia akan pair up to become vestigial. And the last one is B kecil-V kecil, B v kecil-V kecil, v kecil, v kecil dia akan dapat black and vestigial. Dan you boleh nampak bahawa the grey and normal wing as well as black and vestigial wing ini adalah menunjukkan uh, cucu yang menunjukkan parental phenotype, cucu yang menunjukkan ciri-ciri nenek dan juga atuk awal tadi, atuk dan atuk dan nenek awal tadi, eh, yang uh, kita tengok balik dia ada phenotype uh, grey dan juga normal wing, this one akan become black and juga black as well as vestigial. Ini adalah ciri-ciri uh, nenek. Jadi bila kita pergi dekat uh, bila kita cross test cross tadi dia akan dapat generation yang akan ada grey and normal wing and black and vestigial. Ini yang kita panggil progenies with parental phenotype. Manakala yang tengah ini ada gabungan ciri atuk dan nenek kan black ini dia dapat daripada nenek normal wing itu dia dapat daripada atuk, grey itu pula dia dapat from the atuk and vestigial wing it gets from the nenek. Jadi adanya recombination, adanya combination of project ada recombinant of phenotype. Jadi this one kita panggil recombinant progenies. Dan you tengok balik asal usul recombinant progenies macam mana boleh ada F2 phenotype asalnya daripada this one. Asalnya daripada gamete yang Adanya crossing over sebentar tadi. Okey. Sekiranya crossing over itu berlaku dengan lagi banyak, lagi successful, maksudnya lagi banyaklah rekombinan progenis yang akan dihasilkan. Maka uh, banyaklah anak uh, progen rekombinan progenis yang dihasilkan. Dan sekiranya the if let's say the record, let's say the crossing over itu Bel, uh, dia punya rate of crossing over itu sangat-sangat rendah Kurang crossing over berlaku, kuranglah gamet Yang recombinant gamet ni akan dihasilkan Maka kuranglah recombinant progenis yang dia akan dihasilkan What can we say ialah The number of recombinant progenis itu Menunjukkan the successful Of the uh, crossing over Let's say semakin tinggi, semakin banyak recombinant progenis Maksudnya semakin banyak saya semakin banyak successful crossing over yang berlaku. Dan crossing over itu pula macam mana dia boleh berlaku because bergantung kepada jarak jin itu. Nanti kita akan tengok dalam in the next part of our lecture. Okay. Okay, now kita tengok inilah yang dihasilkan BV, BV, dia akan dapat B kecil dan sebagainya. Yang ni sama je macam saya lukis tadi. Cuma dia akan mendapatkan F2 offspring yang boleh nampak. The one with parental phenotype number dia akan jadi sangat banyak. The number is so much abundant. Sebab asal-usulnya adalah gamete yang tidak crossing over. Jadi uh, memang banyak lah. Sebab memang itu adalah yang kebiasaan. But then we have this recombinant progenies in which recombinant progenies where the numbers are much, much less in abundance, much, much less because it depends on the formation of recombinant gamete, which the formation of recombinant gamete depending on the successful crossing over. If let's say crossing over itu berlaku dengan lebih jayanya, maksudnya lebih banyaklah recombinant gamete dihasilkan, lebih banyaklah recombinant phenotype, uh, progenies with recombinant phenotype akan dihasilkan. Kalau semakin sikit maksudnya crossing over itu lagi jarang, lagi susah nak berlaku. Dan kenapa uh, dan kesusahan ataupun kesenangan the percentage of the crossing over itu berlaku depending on the distance of the genes. Nanti kita akan tengok. Jarak antara let's see eh jarak antara B dengan V ini sekiranya jauh lagi senang nak crossing over, sekiranya dekat lagi susah dia orang ini nak terpisah. Okey ha yang ni kita akan explain later lah. Okey conclusion dia adalah four type of offspring are produced one with larger in number and shows the parental phenotype The grey body, grey normal wings, black and vestigial wing. Ini adalah uh, asalnya adalah ikut ciri-ciri atuk dan nenek. But ada lagi dua group of cucu yang menunjukkan ciri-ciri phenotype gabungan antara gabung antara nenek dan juga atuk. Grey body dapatnya daripada atuk. Vestigial, vestigial wings it gets from the um, grandmother. Eh? And then black body itu kita dapat daripada nenek. Normal wing itu we got from the atuk. This one is smaller in number because it Depends on the formation of recombinant gamete. Which depending on the rate of successful crossing over. The number of recombinant progenies depends on the successful crossing over. Then the successful of crossing over depends on the distance between two genes. Yang ni kita akan tengok in the next subtopik iaitu genetic mapping. Nanti saya akan explain lebih. Okay, so you tengok eh the distance between the two genes eh sekiranya the further semakin meningkat distance between the two genes semakin meningkat chance of successful crossing over kenapa kalau you tengok bila jarak antara dua gen ini lebih besar maksudnya lebih banyak ruang untuk crossing over itu berlaku let's say this one eh kita ada B besar V kecil berlaku uh, B besar V besar ini distance dia like, like this jarak dia kita cross dengan lebih kecil lebih kecil. Ini diorang ini sama eh jarak sebab diorang ini adalah uh, the same allele. Diorang ni adalah uh, same gene tetapi different allele. Tetapi diorang ini membawa ciri yang sama. Body color, wing color, wing. So diorang ini adalah jarak dia sama eh. This one, sebab ini adalah homologous chromosomes. Bila kata homologous chromosome maksudnya kalau jarak antara gene color ini B dengan B ni adalah 20. Sama juga dengan this one. Jarak antara ah uh, kali dengan wing itu adalah 20 homologous chromosomes kan so let's say apa berlaku adalah uh, dia orang jarak dia macam ni jauh sikit bila dia orang bertemu dalam, dalam phase 1 you can see adanya crossing over you boleh nampak ruangan antara dia orang ini mencukupi untuk crossing over itu berlaku you boleh nampak crossing over itu boleh berlaku dengan jayanya bila boleh berlaku dengan jayanya, jadi dia akan split this one one chromosome, this one one chromosomes. As you can see, akan dapatlah gamete, this recombinant gamete, recombinant uh, sister chromatid. We don't call it recombinant sister chromatic lah, tapi I just nak kata adanya exchange of genetic material berlaku dekat sini. Then this one akan split after meiosis 2, you akan dapat adanya formation of this one recombinant gamete. Okay you boleh nampak B kecil B besar, B besar B kecil. So, for the further the distance between two genes, there are more chance of successful crossing over. Kenapa? Because there are more points of crossing over can occur. Akan ada lagi banyak point, ruang yang crossing over itu boleh berlaku. Sorry. Akan lebih banyak ruang crossing over itu lebih berlaku. Means akan lagi banyak recombinant. Higher percentage of recombinant gamete can be produced. Hence, lebih banyak recombinant progenies yang akan dihasilkan. Bagi banyaklah cucu yang ada menunjukkan ciri-ciri gabungan itu akan dihasilkan. Ini sekiranya distance between the two genes adalah tinggi. What happen kalau the distance between the two genes itu sangat rapat? B dengan V ini sangat rapat. Mari kita tengok. Okay miliare kemudian akan dihasilkan. If let's say you tengok gambar rajah yang atas ni, let's say the distance between the two genes itu adalah shorter. Maafkan I. Adanya the shorter distance between the two genes as you can see. Adanya shorter distance between the two genes. You boleh nampak B dengan V ni. Ya Allah, rapat betul kan? Bila rapat betul, you boleh nampak the point of crossing over untuk berlaku itu sangat-sangat-sangat kecil. Crossing over boleh berlaku sekiranya betul-betul dia dekat sini. Kalau dia jauh, kalau dia sering daripada itu memang tidak akan ada formation of uh, recombinant gamete. You boleh tengok di sini. Ni adalah gambar rajah dia. If let's say the distance between the two genes itu sangat-sangat rapat You boleh nampak the point untuk crossing over berlaku dengan jayinya adalah sangat-sangat kecil If let's say, diorang cross during prophase 1, diorang datang rapat And you boleh nampak somehow diorang pair up And crossing over itu berlaku di bawah gene itu Di bawah this link genes Di bawah tu maksudnya dekat sinilah, berlakunya dekat sini bila berlaku dekat sini, apa berlaku ialah Okay, when it happens here, dia tidak terpisah antara B dengan V. They are not separated. The genes of the uh, color body and the wings are not separated. Tetapi, yang separate adalah yang bawah ini saja. Then again, habis dia process 1, akan adanya exchange of genetic materials. This one akan become one chromosome. This one akan become one chromosome. You boleh nampak in the disc chromosome dia akan ada B besar, V besar, B kecil, V kecil, B besar, V besar, besar, B kecil, V kecil. You nampak ini macam dikombinan kan? Sebab eh ada gabungan lah dekat homologous chromosomes ini. ada B besar, V besar, B kecil, V kecil. Tetapi after meiosis 2, when this chromatid akan separated into different chromos, different gamete, you akan dapat bahawa you akan nampak bahawa hanya ada dua gamet yang akan dihasilkan satu b besar v besar this one yang pair dengan dia ni tadi yang ni dia akan become b kecil v kecil this one akan become b besar v besar yang this one akan become b kecil v kecil you boleh nampak bahawa this one gamet yang pertama dan yang ketiga adalah sama gamet yang kedua dan yang keempat ni adalah sama. Maksudnya sekarang bila distance between the two genes tu rapat sangat, what can we say adalah the dia akan mengurangkan chance of successful crossing over untuk berlaku. Recombinant gamet yang dihasilkan pun akan jadi sangat-sangat kurang, bukan tak ada, sangat-sangat kurang. Boleh berlaku kalau dia uh, exchange betul-betul dekat tengah. But then you boleh nampak kuranglah chance dia nak berlaku dekat sini kan? and then recombinant progenies yang dihasilkan pun akan berkurang. Okey, inilah yang dikatakan it can be no or much less recombinant recombinant gamete will be produced. Hasilnya adalah mengurangkan the recombinant progenies yang akan dihasilkan. Itulah dia effect of the distance dengan the chance of crossing over in which dia akan effect the number of recombinant progenies dihasilkan dalam link genes. Kerana distance ini yang akan menentukan semakin jauh distance, semakin banyak recombinant gamete dihasilkan, semakin banyak recombinant progenies akan dihasilkan. Okey, bila dia adanya persenyawaan lah selepas itu. Okey. Hence, this location ataupun the loci between the genes can be mapped and calculated. Kita boleh kira distance between this grey body colour, between body colour and the wings. Kita boleh kira this one. Ini yang kita akan belajar dalam the next part of our lecture iaitu genetic mapping. Dan ini sesusun lecture ni sebab saya nak tengok, saya nak awak faham eh, link genes itu Dia memang relate dengan genetic mapping dan kita boleh, soalan pun memang akan rangkumkan sekali Dia minta awak buat conclusion dan sebagainya But then again, the distance between the two genes we can map and call related In the next part of our lecture iaitu genetic mapping